Repena daru nak sana video rangko apa saja ni kita awal getal video kami suka tak tak mian sana woo. Repena nak sini sakan tiurum cak so yang ni getal kau video nanti kita angin bimbingan awas yang jimo mana kita ya New Year ni angga video rang tadi jah upload rang kat jah kita dah awal nak sana video mungsa getal apa nak tak mian nak sini kuni nak tak mungkin nak sini yang bo Williamnagar yang sing pat kebahagian nak sana misuka tak tak amia decoration aro bonfire gak suka bahagian kami suka tak tak mian bang siapa pun apa sana aja nak sini buat ini yang bo aro video rang skip kat nak tak nak jual repena buat ini yang bo sana sing gemukun kat nak tak mungkin repena nak sini jauh kan like aro share subscribe kat nak donat tu gua nak tak jah ya bersih repena subscribe kat cicat memang like kat cicat pun dekat macam video aku buat ni yang nak pernah hak cing jol-jol video aku buat ni yang scan wow happy new year pengang yang William nak ni rangmal bademo music like decorate tari gua gak sik ba ada misot nak sana gemuk nan mo ayo ino da mai bodo mo macam Song Christian dong amo. Song Christian. Tapi orang cuma itu kau ni berita apa dong ayo. Eh di sini dah tuh. Wow wow. Tahu. Bahasa kau deh, music live bahasa dong, bahasa kau deh misuat kerja wah, dek emang, dah aku kasih ni sama misuat kene, nak kaya kan, mana sih kang tuk masai, hari macam saya tu, hai di bahai ayah nak aku bikin music live. Aku mendak nak siang kasih, malam music lain. Setelah tahun nak sana misuat nok, pasal celau ni, woo. Yang aye music lain, music light light rada sih hari kebang. Upload ni lah, mungkin mungkin sih kau risla semua angin kamera sama ibu ni apa? Selain itu, mai berapa nak kaya tu? Kamera aja. Selamat. Tak please lah. Wah ada aku win film sehariawan. Kasih adik. Bila berapa? Bila berapa? Bila macam mana? Bila macam mana? Bija ni yang cing angai ya cili pasangan ni aku ni video kat ni pasangan dalam suasana sendau kini hari kumpulan hang tahu cinga bonfire orang berciri ang ya bonfire orang berciri kalau deh misuk nak taman joko mau mungkin mau masih jah asal deh sem cara ngah mai tak kah tak kena video orang kah nak gual pula tak kena meng macam jok ni orang ni kadai gak sih gak sih orang pun bisa kat mata macam jok. Angai tu, kat tengah ni video kan ada nongai nongkan demo. Baiklah, kita video ini jok. Oh setan, ini nama yang cik he. Max Kenga. Hah? Woo, sumsangre yung ja William nagarongwa sumsangre yung wahas. Oh, kung may bagi ja udah si pasto ba super dark mo? Oh sa? Ani video ka pa man jeng eh. Bonfire ga su winter festival wa ta ku be. Oh my god. Oh ya. Macam. Oh, bomba su wa da xiang an ge ja. Ga se chim. Aya su wa ta na chim da xiang ko. Wo, ya bonfire le be ha bonfire. Shock ne we ya sing da au. An so. Gasujok,
Semari belum get high ini. Dia putri getalu. Orang muda getalu. Ini obat dari bulu. Waktu sana diwa maaku. I know how to scare them, see? I'm good. Yeah, I'm not finished. No, I'm going to go to the next one. Hilala. Woo! Bonfire yang kan sing ya Williamnagar. December ni oh dia Januari. Gri tariko. Woo! Nio bare bye bu. Wa mako. Oh, the glamour, you know? Video apa ya? Video. Wah, mana? Eh, kat sana. Rang, I love rangmal badin nak mon. I love macam bersih kalau New Year nak mon. Hilala.
I love something like one car, just not out of the bed, bed, mood on your hand and come much up. Mood on your hand. Mood on your hand, be the key that I have. Key, I have. Ah, I'll try. He la la, he la la, he la la, he la la. Ask you, I need to go. Bye. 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 B